Scania 144 4 siri 530 horsepower. Main driver dia Habib. Hari ni ada rezeki jumpa Habib. Terima kasih, terima kasih. Safety ya, jangan lupa subscribe channel Habib ya, yang bawa low loader. Terima kasih. Okay, jom tengok cara dia bekerja hari ni. Sama elektrikal, ini skill dia. Dia buat kerja seorang, dia pakai senar macam tu. Sementara nak tunggu jack tu turun. CCH 500. Rezeki nama dia. Okay, Ben, aku naik sebelah ha. Kunci tak? Rupa dalam lori yang Habib pandu. Terima kasih. Scania 144 14,000 cc. Betul. 530 horsepower. Oh. Abang sudah tahu lah semua. Tak ada, sikit-sikit belajar juga. Oh, banyak cermin puas hati tu. Oh. Ya. Ah. Yang belah kanan tu pun ada cermin tengok bawah. Yang belah kiri pun ada. Memang wajib kena ada lah sebelah kiri ni. Betul, betul. Okey, sambung kerja. Satu set isi dengan conduit, tak buka. Buka, cuma buka boom tengah aja. Ah. Isi mana, Abid?
ada masalah sebelah. Tu yang nampak macam pelik sikit kan. Tapi tak kisah, driver kalau ada pengalaman apa cara pun dia boleh buat. Dia boleh turunkan. Okay, crane dah siap turun. Sekarang turun boom yang dekat belakang ni tu. Mahal oh benda ni. Ha? Clip ni. Tapi tak boleh lupa kena. Ya, tak boleh lupa. Nanti apa rosak. Hidrolik dia rosak. Oh, kau sambung eh. Aku tak pakai. Potong ekor baru pakai? Haa. Kosong ke ADC biasa tak pakai kan? Kalau ADC tak pakai kan? Terus pak. Satu sahaja lah pakai. Oh, pakai satu je? Satu saja. Itu besi yang tadi tu lapik nak bagi trailer tinggi ataupun rendah. Kalau nak bagi trailer tinggi, lapik lah sekeping, dua keping. Macam ni kalau tak silap dia dah buat satu penambahan lah. Ada kesan welding tu. Sambung pai angin electrical. Okay, siap kerja. Lepas ni mana, Bet? Lepas ni. Tak tahu lagi mau kobos ni. Macam Abid dia kena, dia boleh pakai rim. Macam aku tak boleh pakai rim. Bos tak bagi atas faktor-faktor keselamatan. Thank you.
Okey, korang semua yang menonton, jangan lupa subscribe, like, comment, share dekat channel Habib, rakan pemandu Loloda. Terima kasih. Terima kasih tuan. Okey, Habib. Aku nak sambung kerja. Okey, terima kasih bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.